Baik, assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga, ya. <coughs> Maaf. Jadi uh, live hari ini uh, dibuat bagi memberi pencerahan berhubung beberapa perkara yang me uh, menjadi kekeliruan, ya, di kalangan. Ramai penonton, pendengar, dan ada permintaan untuk benda ni dijelaskan dengan cara yang ringkas, dengan cara yang mudah difahami, ya. Baik, so sebab itulah saya membuat live hari ini, okay? Dan topik yang khusus yang ingin saya uh, jelaskan adalah kekeliruan berhubung uh, pilihan raya. Okey, jadi kita pun dah dengar lah ada ada yang berkata pilihan raya jika awal dia akan memihak kepada siapa dan sebagainya. So benda tu sekarang menjadi kekeliruan. Jadi apakah sebenarnya yang akan berlaku sekiranya pilihan raya diawalkan? So itu yang orang bertanya. Baik, so hari ini saya akan jelaskan dengan cara yang mudah, walaupun sebenarnya benda ni uh, sebahagian lah bukan semua telah saya jelaskan dalam satu live sebelum ini, tetapi hari ini saya akan mudahkan saya akan mudahkan dan uh, beri perincian dalam uh, dengan cara berperingkat dan teratur tertib supaya anda mudah faham ya yeah? dan pertama sekali saya akan perincikan apa yang telah berlaku di dalam satu mesyuarat MKT baru-baru ni. Ya. Secara ringkas. Kedua, saya akan jelaskan badan uh, pembuat keputusan tertinggi dalam AMNO sebab ramai jangkakan ianya MKT, Majlis Kepimpinan Tertinggi. Jadi hari ini saya akan jelaskan ada satu lagi platform pembuat keputusan tertinggi dalam AMNO yang ramai mungkin tak tahu. Okey. Yang ketiga, saya akan ceritakan Benarkah pilihan raya umum akan diawalkan? Ha saya akan jelas sejelas-jelas mungkin. Ya. Ha anda akan dapat jawapan hari ini dan sebabnya. Ha jika ya ianya akan diawalkan, sebabnya, jika tidak sebabnya. Dan keempat, jika pilihan raya umum diawalkan, adakah benar ya tanggapan beberapa pihak bahawa Najib mungkin ada peluang untuk jadi semula ya perdana menteri. Ha, so itu saya akan jelaskan sejelas-jelas mungkin. Jadi topik hari ini penting dan saya minta anda semua sabar dengar sehingga ke hujung siaran. Kemudian share ramai-ramai dan jika berlaku gangguan siaran, sebab gangguan siaran saya ni memang sentiasa diganggu. Anda pun dah tahu. Jika berlaku gangguan siaran dan andai kata saya belum sempat habis apa yang ingin saya sampaikan maka saya akan ulang siaran. Jika saya dah habis saya tidak akan ulang siaran. Okey. Baik, saya mulakan. Pertama sekali, nombor satu Di dalam mesyuarat MKT baru-baru ini, Zahid yang biasanya menguasai sepenuhnya MKT mendapat satu tentangan. Jadi MKT berpecah. Ada yang bersetuju dengan Zahid bahawa pilihan raya umum perlu dipercepatkan. Ya, secara mengejut, cepat, lebih awal daripada apa yang terkandung dalam MOU. Ya. Dan mereka bersetuju sebab ini sebenarnya adalah persefahaman atau persetujuan yang telah dimasuki antara Zahid dengan Ismail Sabri. Kerana apabila Ismail Sabri dulu dicalonkan, ya, sebagai Perdana Menteri Syaratnya ialah beliau bersetuju untuk bu, uh, mencetuskan pembubaran parlimen bila bu, boleh diadakan pilihan raya dan angka Covid menurun. Jadi sekarang memang boleh diadakan pilihan raya sebab di Melaka dah ada pilihan raya, di Sarawak nak ada pilihan raya. Jadi sepatutnya ikut perjanjian, ikut persefahaman, Ismail Sabri seharusnya dah mula mulakan proses mencetus pilihan raya umum. Okey. Tetapi ada satu tentangan dan tentangan ni mengejutkan sebab ianya majoriti dalam MKT yang menentang Zahid dan bersetuju dengan Ismail Sabri bahawa pilihan raya perlu diadakan selepas pemilihan AMNO. Jadi sudah ada perpecahan serius dalam AMNO yang pernah saya ceritakan akan berlaku dan sekarang ianya berlaku. So itu anda kena faham. Okey, itu yang pertama. Dan menurut laporan Zahid bangun dan keluar daripada mesyuarat MKT sebelum selesai Okey, saya difahamkan selepas mesyuarat MKT itu sebenarnya ada satu perbincangan berasingan tetapi kalau kita lihat puak pro Najib mereka mendakwa perbincangan berasingan ini dilakukan oleh Kem Ismail Sabri tetapi sebenarnya Ianya ada juga perbincangan berasingan bersama pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin tertentu yang dilakukan oleh kluster mahkamah. Ha, so ini yang dia orang tak cerita. Okey, so sekarang ni sudah ada perbincangan-perbincangan berasingan. Okey, kedua. Ada tak platform yang lebih tinggi dari MKT? Jawapan dia ada. Iaitu Perhimpunan Agong AMNO. Apabila Perhimpunan Agong AMNO membuat sebarang ketetapan, ketetapan itu tidak boleh diatasi oleh MKT melainkan pada perhimpunan agung yang kemudian ataupun menerusi mesyuarat tergempar EGM ya? jadi kita nak adakan perhimpunan agung tidak lama lagi Amno nak adakan perhimpunan agung tidak lama lagi Januari 13 tak silap saya hingga 15 di situ sebarang ketetapan yang dibuat tidak boleh diatasi oleh MKT jadi sudah pasti ya kluster mahkamah ni dan menurut perkhabaran saya dia orang akan masuk ya dan dan Zahid ada kelebihan dia presiden. Suka tak suka Zahid sebab saya menentang Zahid tapi suka tak suka dia ada kelebihan sebagai presiden mereka akan masuk ke dalam PAU dan cuba mendapatkan mandat daripada perwakilan untuk memberi keyakinan dan mandat sepenuhnya kepada presiden untuk membuat ketetapan berhubung pilihan raya dan bersetuju agar pilihan raya diawalkan dan sudah pasti mereka akan cuba mendapatkan persetujuan perwakilan agar pilihan raya diawalkan sebelum bulan tertentu contohnya sebelum Mac atau se atau parlimen perlu dibubarkan sebelum Mac atau sebelum April ya sebab custom mahkamah secara logik inginkan pilihan raya sebelum kes-kes diputuskan iaitu kes rayuan terakhir Najib, kes Zahid dan sebagainya. Dan sebelum pemilihan AMNO. Dan sudah pasti, serta mahkamah semua akan dapatkan persetujuan agar pemilihan parti diadakan selepas pilihan raya umum. Bertentangan dengan kehendak Kem Ismail Sabri untuk adakan ya pilihan pemilihan AMNO sebelum PRU. Kem Zahid nak selepas PRU pemilihan AMNO. supaya kedudukan dia tidak tergugat tapi Kem Ismail Sabri nak sebelum PRU sebab mereka ingin mencabar Zahid. Ya, walaupun Ismail Sabri tidak menyatakan dia ingin cabar Zahid tapi semestinya dia ingin cabar Zahid. Kerana apa? Jika pilihan raya umum diawalkan sudah pasti Zahid tidak akan mencalonkan Ismail Sabri sebagai calon Perdana Menteri Barisan Nasional. Mereka tengah berbincang nak letak Tok Mak Hassan ya, sebagai calon dan Tok Mak Hassan akan bertanding kerusi parlimen dan sebagainya. Jadi benda tu akan berlaku dan Ismail Sabri masa depan dia akan terbantut. Jadi sudah pasti Ismail Sabri ingin pemilihan UMNO dulu supaya pihaknya boleh mencabar Zahid ya, supaya andai kata Ismail Sabri menang pemilihan parti tapi memang sukar lah andai kata menang jadi dia akan boleh mencalonkan diri dia sendiri sebagai calon barisan nasional ya nah, itu adalah yang perkara sebenar di dalam AMNO. Jadi AMNO ni dah retak teruk. Cuma mereka cuba halang daripada benda ni terbongkar. Okey. So dari sini kita boleh lihat suka tak suka macam mana pun pemilih PRU akan diawalkan amat sukar bagi Kem Ismail Sabri untuk menang dalam mendapat sokongan perwakilan untuk mengadakan pemilihan parti sebelum PRU sebelum PRU amat sukar dan amat sukar bagi Ismail Sabri untuk mendapatkan persetujuan daripada perwakilan untuk melengahkan PRU sebabnya kem Isma Sabri teramat kecil hampir tidak wujud sebabnya Isma Sabri sudah dicap sebagai orang yang berdamping dengan PPBM dan Isma Sabri ditolak oleh aka umbi dan hampir semua pemimpin bahagian jadi ini adalah satu percubaan tetapi percubaan ini akan gagal jadi anda boleh lupakan kita tak payah berdebat nak adakan PRU cepat ke lambat ya yeah? Mungkin ada di kalangan anda nak PRU lambat, mungkin ada yang nak cepat. Tapi siapa nak apa itu boleh tolak tepi. Sebab keadaan di dalam AMNO adalah menjurus ke arah PRU awal, diawalkan lebih awal dari MOU. Okey. Ha so babak nak PRU awal ni anda boleh program di dalam kepala memang akan terjadi PRU awal. Okey. Sekarang ni ada orang bertanya kepada saya. Jadi jika pau pemilihan Ahli uh, Ah uh, uh, Perhimpunan Agung AMNO ni bersetuju memberi mandat sepenuhnya kepada Zahid untuk menetapkan tarikh pilihan raya uh, untuk uh, tarikh jangka uh, tarikh bila parlimen perlu dibubarkanlah. Nah, sebab Zahid bukannya uh, Perdana Menteri. Jadi dia hanya boleh membuat penetapan dari sudut parti yang kemudian disampaikan kepada Perdana Menteri. Jadi jika PAU beri mandat sepenuhnya kepada Zahid untuk membuat penetapan tarikh. Jika PAU memberi mandat sepenuhnya kepada Zahid untuk menasihatkan Ismail Sabri untuk menasihatkan Agong untuk ubah parlimen. Dan jika PAU sebulat suara bersetuju bahawa pemilihan parti perlu diadakan lepas lepas pilihan raya umum dan bahawa pilihan raya umum perlu diawalkan atau diadakan secepat mungkin. Jadi persoalan yang diajukan kepada saya, adakah Zahid berkemampuan untuk memaksa Ismail Sabri? Okey, ini jawapan dia. Ismail Sabri tidak ada pilihan kerana AMNO boleh ambil tindakan disiplin terhadap Ismail Sabri jika tidak menuruti penetapan PAU. Zahid boleh. dan Zahid mengawal lembaga disiplin. Okey, boleh. Dia boleh ambil memecat contohnya. Jika sampai masa Zahid menasihatkan Menurut penetapan PAO Bahawa Parlimen harus dibubarkan Ismail Sabri harus menasihati yang Dipertua agung Untuk bubar parlimen Tetapi jika perkara itu tidak dituruti Nombor satu Boleh uh, Diambil tindakan disiplin terhadap Ismail Sabri Termasuk contohnya memecat dia lah Jadi dia akan jadi Perdana Menteri pertama Yang merupakan Ahli parlimen bebas Contoh Ini contoh uh, Ini bukan saya kata akan berlaku Contoh atau kedua, kluster mahkamah dengan menuruti ketetapan PAU boleh menarik sokongan terhadap kerajaan pimpinan Ismail Sabri. Dan disebabkan ketetapan PAU itu, MKT sukar untuk tidak bersetuju untuk menarik sokongan terhadap uh, uh Ismail Sabri. Ya, jika MKT bersetuju dan AMNO mengumumkan tarik sokongan terhadap Ismail Sabri, Maka akan jadi pelik sebab Ismail Sabri adalah Perdana Menteri mewakili UMNO. Tetapi UMNO tak sokong dia. Jadi dia akan tertekan untuk menasihati yang dipertua agung. Ha. Apa pun, jika kluster mahkamah tarik sokongan, okay, Ismail Sabri akan menjadi Perdana Menteri yang mewakili satu blok iaitu blok kerajaan yang minoriti ke, mengapa saya kata minoriti sebab dia tidak akan ada cukup majoriti dan dia akan hanya bergantung kepada MOU bersama pakatan harapan jadi pakatan harapan akan jadi majoriti jadi aka umbi akan tekan Amno, dia akan pelik ismail akan tekan ismail sabri macam mana kau boleh jadi perdana menteri dengan hanya bergantung kepada sokongan anwar dan dap jadi di situ pun sudah ada tekanan untuk Ismail Sabri membubar parlimen. Pakatan Harapan pula akan ditekan oleh akar umbi dia. Sekarang, sekarang juga akar umbi Pakatan Harapan sedang menekan PKR DAP mengapa beri nyawa kepada Ismail Sabri. Korang kata Ismail Sabri gagal. Korang kata ni tak betul. Korang kata Khairi tak betul. Ya, tapi masih menandatangani MOU. Hari-hari siang duk uh, Uh, mengkritik ya uh, apa tu mengkritik uh, pakatan harapan tetapi masih beri nyawa menerusi MOU jadi di situ pakatan harapan akan tertekan ya yeah? akan tertekan so pakatan harapan akhirnya suka tak suka akan terpaksa menarik sokongan dan jangan sekali-kali menafikan kerjasama sulit antara Anwar dengan Zahid dalam keadaan terdesak sudah pasti Zahid kluster mahkamah akan bersatu dengan Anwar bersetuju untuk kerjasama dengan Anwar jika benda tu berlaku jangan harap Pakatan Harapan akan terus menyokong Ismail Sabri jadi ada pelbagai cara ada pelbagai cara untuk memastikan Ismail Sabri menurut kehendak kluster mahkamah dan ada pelbagai cara. Ha, Ismail Sabri, kerajaan Ismail Sabri akan jatuh jika tidak menurut ketetapan PA. Ha. Jadi saya tak suka kluster mahkamah. Tetapi kluster mahkamah terdesak. Dan kluster mahkamah akan buat segala apa yang boleh dibuat untuk cuba cetuskan pilihan raya. Okey. So ini anda perlu faham. Ha, ini anda perlu faham dulu baru kita masuk soal andai kata PRU awal adakah kemungkinan Najib akan kembali sebagai PM mengapa uh, kluster mahkamah nak PRU awal sedangkan kita dah tahu barisan nasional tidak akan menang pilihan raya ya. biarpun dia bergabung uh, lepas pilihan raya barisan nasional tak cukup kerusi dia bergabung dengan PH dia tetap tidak akan cukup kerusi jadi jika kita dah tahu benda ni mengapa beria-ia nak adakan pilihan raya okay. jawapnya mudah Jawapnya Najib, Zahid, kluster mahkamah Semua dah agak Barisan nasional tidak akan menang pilihan raya Dan pencapaian kerusi dia Mungkin menurun Semuanya tahu Keputusan PRN Melaka Tidak mencerminkan keputusan PRU Sebab apa? Nombor satu di Melaka tidak ada blok ketiga Jadi rakyat tidak ada pilihan Bila tidak ada pilihan Ramai boykot ha? Ramai boykot jadi bila terlalu ramai boykot, peratus yang keluar mengundi rendah, ia semestinya memihak kepada BN sebab Melaka ni kubu kuat BN. Jadi keputusan di Melaka tidak mencerminkan keputusan PRU dan ni semua tahu, kelas mahkamah tahu. Malah kalau kita lihat 12 kerusi di Melaka, majoriti dia tipis, kurang dari seribu. Sebab apa? Sebab peratus yang keluar mengundi rendah. Jadi mengapa beria-ia kalau dah tahu Barisan Nasional tidak akan menang, mengapa beria-ia nak adakan pilihan raya? kalau Barisan Nasional tak cukup kerusi kalau dia cuba bergabung dengan PH pun PH ni dijangka akan kena teruk PKR akan kena belasah habisan DAP akan menurun 10 hingga 20 peratus jadi kalau campur kerusi pun tak boleh bentuk kerajaan sudah pasti blok ketiga ni akan ada pencapaian yang memberangsangkan jadi mengapa? sebabnya mereka tidak ada pilihan lain melainkan mencuba nasib di PRU sebab sekurang-kurangnya mencuba nasib di PRU mereka mengharapkan PRN Melaka mengaburi mata rakyat memberi persepsi palsu kononnya BN ni makin diterima rakyat dan mungkin akan menang pilihan raya. Jadi mereka ada harapan nak menang kerusi banyak. Bukan majoriti tapi banyak. Supaya bila bergabung dengan PH mungkin boleh bentuk kerajaan. Mereka merasakan sekurang-kurangnya di sini ada harapan sedikit berbanding berbanding jika Kes-kes mahkamah Zahid dan Najib Diputuskan Iaitu Kes rayuan terakhir Najib Diputuskan Dan kes Zahid diputuskan Mereka tahu Tidak boleh menang Atau mereka menjangkakan Tidak boleh menang Tidak ada harapan di situ Sebab itulah Mereka nak PRU awal Okey Tetapi Percayalah Ini hanya Adalah Mereka berpegang Pada harapan tipis Hakikatnya terlalu sukar terlalu sukar bagi Najib kembali sebagai Perdana Menteri ha. so ada orang berkata kalau terlalu sukar bagi Najib mengada kembali sebagai Perdana Menteri mengapa orang kata Najib mungkin kembali jawabnya ada dua puak yang menimbulkan ura-ura palsu ni dan salah satu daripada puaknya adalah puak yang menyokong kluster mahkamah ni mereka mengharapkan penyokong Najib ni teruja ya, dal dal dalam UMNO lah perwakilan UMNO ni teruja oh, kita, jika kita ada PRU awal Najib mungkin boleh kembali jadi Perdana Menteri ha, so mereka mewar-warkan berita palsu ni harapan palsu ni kononnya jika PRU awal Najib mungkin ada chance nak jadi Perdana Menteri jadi bila PAU sampai Pem uh, Perimpunan Agung UMNO sampai kebarangkalian tinggi perwakilan yang teruja ni akan bersetuju bahawa PRU diawalkan atau diadakan secepat mungkin dan memberi mandat kepada Zahid untuk mencadangkan tarikh sebab itu benda ni diwar-warkan ya belah PPBM belah belah sana dia war-warkan benda yang sama untuk menakut-nakutkan pengundi tapi itu sebenarnya tak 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 berguna ha, dia pernah rakyat tekan jangan pilihan raya dulu tapi belah Penyokong Najib Penyokong kluster mahkamah ni Orang yang sokong lah ha, Mereka mewar-warkan Kononnya Najib ada peluang Berita palsu ni Supaya perwakilan teruja Dan memberi mandat kepada Zaid Pada PAU Jadi itu cerita dia cerita, Kesimpulannya Nak Najib kembali sebagai Perdana Menteri ni Terlalu teramat sukar Ya Ya melainkan lah, barisan nasional campur PH dapat majoriti teramat suka benda tu berlaku ya kedua suka tak suka anda suka tak suka PRU memang akan diawalkan ketiga kerajaan pimpinan Ismail Sabri kini teramat lemah sekarang pun belum ada mana-mana pihak tarik sokongan pun dah terganggu gugat disebabkan perpecahan yang berlaku dalam AMNO. Kluster mahkamah tarik je sokongan habis. Tidak lama kemudian kerajaan ini akan tumbang. Ya, tidak lama kemudian sebab semuanya akan tertekan. Semasa Sabri akan tertekan oleh Akang Pak PH akan tertekan oleh Akang Kalau anda tak faham, anda boleh rujuk di awal siaran ini saya dah jelaskan. Ya, dia akhirnya dia akan menjurus ke arah pilihan raya. Okey dan banyak keputusan-keputusan yang sedang dibuat oleh Khairi contohnya. Ya. Dengan akta pindaan akta dengan dengan uh, mewajibkan orang untuk ambil dos penggalak kalau tidak selepas bulan Februari uh, status mereka akan berubah kepada vaksin tidak lengkap. Semua ni rakyat tunggu je pilihan raya Ya. Rakyat tunggu je. Okey. Saya saintis tidak ada penemuan sains setakat ini yang menjelaskan bahawa dos penggalak perlu diambil secepat mungkin dan ada kenyataan dari WHO yang menunjukkan ianya tidak disokong oleh sains setakat ini jadi jangan tergesa-gesa. Dan saya lihat langkah Khairi ni adalah lebih menjurus kepada memaksa orang mengambil Pfizer sebagai dos penggalak. Ha dia bukan satu ketetapan tetapi menjurus ke arah sana. Semua ni akan diadili di PRU 15. Okay. so, saya sarankan ya penyokong. Anda perlu objektif. Jangan berdebat benda yang membuang masa. Jangan berdebat PRU 14, 15 perlu diawalkan ke perlu dilambatkan. Benda ni kalau anda percaya kepada saya dan kalau anda pandai baca, ianya memang akan diawalkan. Jadi kita jangan bincang benda tu, kita bincang benda lain. Contoh apa yang perlu dibincang ialah persiapan blok ketiga. Ya, yeah? Ha, persiapan blok ketiga macam mana ok ha, dengan isu-isu yang perlu dibangkitkan rakyat pada PRU15 benda tu yang anda perlu bangkitkan bukannya benda yang memang tidak boleh atau anda tidak mungkin ubah ya ha, kalau anda pandai baca baik saya buka kepada soalan Saya akan ambil sedikit sahaja soalan Jadi jika anda ada soalan Anda boleh bertanya bermula sekarang Si Jambul Kerajaan gagal akan jatuh bila-bila masa Betul Sebabnya ah, Okey Sebelum saya jawab Si Jambul Sebab uh, Saya dah habis Ceritakan apa yang saya ingin ceritakan Jadi jika ada gangguan siaran Saya tidak akan ulang siaran lah. Anggap saya dah habis Sekarang saya cuma Melayan soalan jadi selagi tidak ada gangguan saya akan layan soalan dalam lebih kurang 5 minit. Okey, kerajaan gagal akan jatuh bila-bila masa betul. Okey. Ini adalah hakikat. Sekarang juga pakatan harapan tertekan. Mengapa tertekan? Sebabnya saya beri satu satu sebab daripada tiga sebab. PH bila dia tanda tangan MOU dia kata demi rakyat. Kerana COVID dia tidak ingin pilihan raya pada masa COVID. Jadi dia masuk MOU kononnya untuk beri kestabilan terhadap kerajaan. Dan idea ni sebenarnya adalah idea atau uh, atas desakan Tony Pua. <coughs> Jadi masalahnya ramai akaun umbi PH tak setuju, ramai akaun umbi Amno tak setuju. Ramai akaun umbi PAS pun tak setuju. Sebab itu PAS kena teruk di Melaka. Sebab itu PKR kena teruk di Melaka BN menang ni tak usah cerita Ianya disebabkan Kurang keluar mengundi DAP pun kena teruk sikit okay. Sebabnya Kalau belah PH orang tanya Macam mana anda boleh masuk MOU Dengan gerombolan yang anda Selama ni dakwa gagal Sebab ianya gerombolan sama okay. Nombor dua PH kata demi rakyat Demi uh, kerana COVID Tak nak pilihan raya Sedangkan di Melaka, Anwar terlibat dengan adun-adun yang mencetuskan kejatuhan kerajaan. Jadi, di, bila tanda tangan MOU, anda kata nak kerajaan stabil. Tapi Anwar sebaliknya menyah stabilkan kerajaan Melaka, membantu secara tidak langsung menyah stabilkan kerajaan Melaka. Kemudian, bila tanda tangan MOU, anda kata tidak ingin pilihan raya diawal, diadakan waktu COVID demi rakyat. Tapi di Melaka memang beria-ia nak masuk pilihan raya. Jadi kalau dah macam tu, orang tanya, "Mengapa kekalkan MOU?" Ketiga, orang tanya kat Kit Siang, orang tanya kat semua. Hari-hari duk serang kerajaan ni, semuanya tak betul. Tapi beri nyawa lagi. So di situ PH memang terduk tertekan. Hakikatnya PH ni dia tidak dia takut masuk pilihan raya melainkan kluster mahkamah masuk persetujuan dengan dia dan sekarang kluster mahkamah terdesak bila terdesak boleh wujud persetujuan andai kata tidak ada jalan lain salah satu daripada penyelesaian kluster mahkamah yang saya dah beritahu tahu tadi ya ada 3 4 cara Ismail Zabri boleh ditumbangkan salah satu ialah masuk perjanjian dengan PH okey belah BN pula PAS kena kecam mengapa anda sanggup Duduk dalam satu kerajaan Yang memerlukan DAP untuk memberi nyawa UMNO pun sama Mengapa bergantung nyawa kat PKR Dan uh, DAP Bukankah lebih baik Adakan pilihan raya umum Sedangkan UMNO dah kata no DAP no ANWAR Jadi Tanpa mengambil kira benda lain Percaturan lain perpecahan dalam UMNO Di situ pun dah tertekan Ya yeah. Baik Uh, kalau ada soalan yang saya terlepas uh, boleh boleh ulang ya Khalid Al-Walid PM Ismail Sabri kena blackmail ini bukan soal blackmail ini soal percaturan ini soal uh, jika, apa, uh, siapa yang lebih berkuasa memang sukar bagi seorang Perdana Menteri yang tidak menerajui parti yeah. uh, Ismail Sabri bukan Presiden UMNO jadi memang sukar bagi dia untuk berjaya menekankan perlunya pilihan raya umum diadakan selepas pemilihan UMNO. Memang sukar. dia akan cubalah. Dia pun terdesak sebab dia tahu kalau pilihan raya awal sebelum pemilihan UMNO, keria politik dia akan berakhir sebab Zahid lepas ni akan calonkan orang lain Kemudian mereka tidak akan lagi memilih Ismail Sabri untuk jawatan-jawatan sebab dia dah berpaling tadah. Itu je. Lepas tu marah tu ada. Sebab di bawah pentadbiran Ismail Sabri, ya. Najib didapati bersalah oleh tiga panel tiga hakim. Kau orang ingat dulu ya. Masa hakim pertama Mahkamah Tinggi menjatuhkan hukuman uh, bersalah terhadap Najib. Zahid marah dalam press conference dia kata Abno akan buat satu keputusan besar dan ini menjurus kepada keputusan Abno tarik sokongan menandakan Abno menarik sokongan kerana tidak puas hati terhadap kerajaan pimpinan Muhyiddin kerana tidak membantu ini bukan ura-ura Ahmad Maslan sendiri mengaku mereka tidak puas hati kerana Muhyiddin meneruskan kes mahkamah secara tidak langsung mengaku bahawa mereka mengharapkan Muhyiddin masuk campur ya ha, so mereka tengah marah dengan Ismail Sabri perpecahan tu dah berlaku suka tak suka cuma mereka tak nak tonjolkan buat masa ni So, UMNO ni dah jadi dua. Dan tidak boleh diubati. Ya? Izam Muhammad. Rj, Apakah pandangan RJ berkait kenyataan Tun M yang berkata Najib akan jadi PM semula? Dan mengapa mahkamah menangguhkan Najib dari di penjara? Okay. Tun Mahathir pernah memberi bayangan. Ya? Najib uh, boleh menjadi uh, PM semula. Tapi, saya pun rasa... Tun sendiri tahu mustahil atau amat sukar bagi Najib jadi PM semula. Ha, saya pun kalau anda baca betul konteks yang uh, PM uh, well, Tun bercakap ya atau menulis ya, dia memberi bayangan uh, cara uh, sokongan yang diberi oleh pihak-pihak uh, tertentu kepada Najib tu seolah-olah bersetuju nak bawa balik Najib sebagai perdana menteri. Buka, itu bukan bermakna Tun percaya Najib akan jadi perdana menteri. Ha, ini ni beza ni. Lepas tu dia pun mem, uh, tidak tidak puas hati dengan keputusan mahkamah yang tidak memenjarakan Najib. Ya. Dan uh, menggantung atau menangguh sabitan. Ya, semua ni membolehkan Najib bertanding. Seolah-olah uh, mereka yang uh, terlibat dalam dalam perundangan ni memberi laluan kepada Najib untuk menjadi balik Perdana Menteri ha, so itu yang dimaksudkan bukannya Tun percaya Najib akan kembali sebab memang terlalu suka bagi Najib kembali ya dan uh, penjara ya mengapa ditangguh itu menjadi tanda tanya lah itu menjadi tanda tanya dan seharusnya saya bersetuju dengan Tuan Hanif Katri pihak pendakwaan perlu perlu ya merayu keputusan mahkamah untuk menangguh sabitan Najib didapati bersalah sabitan bersalah dikekalkan tetapi sementara menunggu rayuan, penangguhan permohonan penangguhan telah dibenarkan itu perlu ditentang oleh pendakwaan menerusi rayuan supaya penangguhan itu tidak uh, dibatalkan maknanya uh, seboleh-bolehnya lah Najib dipenjara ok, uh, so tapi mengapa mahkamah bersetuju tu saya tidak tahu tetapi amat pelik jika pendakwaan tidak merayu ha, keputusan mahkamah untuk menangguh ya sabitan Alman Harun bila tarikh rayuan last najib kepada media tak umum belum ditetapkan kepada mahkamah persekutuan tu belum ditetapkan bukan belum di Umum, kepada media belum ditetapkan. Ya, dia, dia, dia orang ada masa tertentu untuk failkan uh, permohonan rayuan terakhir suara anak negeri. Rj, apa pendapat anda Tok mat yang paling sesuai untuk diangkat sebagai PM selepas PRU 15? Uh, jawapan saya mudah, asalkan amno saya tolak. Amno dah jadi parah, percaturan dia dah jadi parah. UMNO... Segala kekacauan... Atau kecelaruan politik ni... Adalah disebabkan... Percaturan kemaruk kuasa... Dan kedudukan... UMNO... Antara lain lah... Jadi... Bila anda cerita... Tok Mat sebagai calon PM... Anda bercerita... Calon barisan nasional... Maknanya Tok Mat kena... Bertanding kursi parlimen... Dan dia akan jadi calon barisan nasional... Bila anda cerita calon barisan nasional... Saya tolak... Demi kemakmuran negara kita tidak boleh ada barisan nasional ditampuk kepimpinan dan perlu kurangkan kemungkinan BN bergabung dengan mana-mana pihak untuk bentuk kerajaan ya ha sebab itu blok kedua penting blok ketiga jadi kingmaker dan teramat penting ramai keluar mengundi Jok Jo kenapa Ma'il Sabri tidak lompat parti supaya kekal PM Ma'il Sabri biar dipecat sekalipun dari UMNO dia boleh kekal PM jawatan PM ni bukan bergantung kepada parti ia bergantung kepada kealian anda dalam Dewan Rakyat ya? Ha, jadi tak timbul soal Ma'il Sabri nak selamatkan diri dia lompat parti ke apa dia lompat tang mana pun dia lompat katak ke dia lompat kangaroo ke ha, dia Uh, tak boleh selamatkan diri dia Untuk satu jangka masa Yang lama Ya yeah. Jika anda baca Keadaan Okay Tun Perak Okay okay Tun Perak ini bukan soalan Ha jadi uh, hentikan uh, perdebatan. Contohnya bila saya tulis parlimen perlu dibubarkan sekarang. Ada yang kata setuju, ada yang kata oh Najib akan kembali. Anda perlu baca situasi politik dan baca apa yang sedang berlaku. Jangan beretorik atau sorry, jangan berhujah benda yang tidak bermakna ataupun tidak betul. Okey. Najib takkan kembali terlalu, terlalu sukar. Ya. Ha jadi jangan dekat PRU ni memang akan diawalkan. Okey. Jadi kalau dah nak diawalkan itu yang saya kata bubar ajalah parlimen. Tapi bu, saya sebut tu bukannya dia orang nak buat. <laughs> Okey. Si jambul, PH akan jatuh di PRU 15 disebabkan MOU. MOU ni akan jadi tali gantung buat PH dengan BN. Kau lihatlah. Ya, dan PAS. Ha, kau orang lihat. Okey, Mustafa Ilyas, mampukah Tun M jadi PM semula di bawah PH? Okey, pertama sekali Tun M bukannya bawah PH. PH ni kita tolak habis-habisan sebab Anwar. Okey. so Tun M is pejuang, pengerusi pejuang. Dan setakat yang saya maklum kalau ada blok ketiga, ianya memang blok ketiga lah Dia dia akan ketuai atau terajui blok ketiga tapi benda tu belum ada terputus lagi tapi Tun M is pejuang tak ada kena mengena dengan PH PH ni selagi ada penyakit bernama Anwar ni tak payah tak payah cerita PH okay. Pak Sate Amno akan memimpin negara kembali jelas Okey, terpulang lah ha, setiap orang ada hak untuk menaruh harapan ya yeah. so saya dah jelaskan apa yang saya perlu rasa saya perlu jelaskan berdasarkan pemahaman saya okey Adnan Ahmad RJ apa komen anda Datuk Seri Ismail Sabri sebagai menteri dari AMNO PM menerajui kerajaan sekarang sekurang-kurangnya kebaikan kepada AMNO masa akan datang jika pencaturan kemaruk AMNO ditolak rakyat akan datang Ismail Sabri ini adalah satu percaturan saat akhir awalnya bila kluster mahkamah jatuhkan kerajaan pimpinan Tan Sri Muhyiddin Yassin mereka dah ada persetujuan nak calonkan Anwar tapi pada saat terakhir disebabkan mereka tahu PPBM ni dah sebulat suara setuju dengan Ismail Sabri jadi lepas Zahid dah masuk persefahaman dengan Ismail Sabri bahawa pilihan raya umum akan diadakan sebaik selepas boleh diadakan maka mereka yakin dan mereka bersetuju calonkan Ismail Sabri. So saat terakhir ya. Tapi uh, nampaknya Ismail Sabri tidak berniat untuk uh, mematuhi persetujuan atau persefahaman yang dia telah masuki bersama Zahid. Okey. So Ismail Sabri ni adalah Perdana Menteri yang terlalu lemah Bukan hanya dari sudut uh, sokongan dan kemungkinan dia akan jatuh uh, percaturan dan sebagainya Dari segi intelek, dari segi penampilan, dari segi aura uh, Tidak memberangsangkan Ini memang ramai yang tahulah okay? Uh, so, Dan dasar-dasar gagal kerajaan terdahulu Sedang dibawa dan disambung oleh kerajaan ini dan tidak ada apa-apa dasar yang baru yang menunjukkan kerajaan ini ada membawa perbaharuan yang meyakinkan dari kerajaan terdahulu malah kerajaan ini tidak berjaya menunjukkan kemampuan untuk menghidupkan semula ekonomi yang merudum dan ada tekanan tambahan terhadap rakyat oleh menteri-menteri tidak bertanggungjawab yang dibenci seperti Khairi, Jamaluddin dan sebagainya. Okey, so sogokkan jawatan apa semua ke berkekalan rakyat menunggu pilihan raya. Ke Kaisa K, Encik RJ, PH akan menang PRU 15 dengan hanya dan sekiranya Tun M memimpin sudah jelas PRM Melaka adakah DSAI akan minta pertolongan Tun M ok mudahlah mudah saya nak cerita di SAI nak Anwar nak minta pertolongan Mahathir ke dia tak nak minta ke tapi mudah je Anwar kena duduk tepi mesej ni sebenarnya dari Sabah telah diberikan ya otai-otai Anwar ni tak tahulah dia peminum apa sampai mabuk sampai masih pertahankan Anwar DAP ni dah hilang objektiviti MOU ni yang yang telah Menyebabkan Prestasi DAP menurun ni Adalah idea Tony Pua ya, So kita boleh lihat Ketidakmatangan politik DAP Kegagalan percaturan DAP Dan di Sabah Kita dah lihat Beberapa hari sahaja sebelum pilihan raya negeri Sabah Anwar umumkan Dia ada sokongan majoriti Memberangsangkan Dengan harapan PKR akan menang besar Di Sabah Sebaliknya, apa yang berlaku yang mengejutkan semua, PKR di Belasah di Sabah menunjukkan rakyat memberi mesej jelas, kami tak mau Anwar sebagai Perdana Menteri. Tapi Pakatan Harapan tak akan menang, tak akan sedar, tak akan belajar. Itulah sebabnya. Pakatan Harapan ni sebelum PRU14, perkataan harapan tu dikatakan harapan rakyat. Hari ini saya boleh katakan dalam nama Pakatan Harapan tu, harapan membawa maksud lain iaitu harapan palsu. Ya, mereka tidak matang. Ha di Melaka sekali lagi ditunjukkan rakyat menolak sekeras-kerasnya Anwar dan PKR. Ya. Jadi kalau parti sendiri Anwar tidak boleh kawal sampai berpecah sampai Azmin bawa 10 orang pergi sampai Rafizi dengan Anwar pun sekarang bergelut, ya. Masakan dia boleh menerajui negara? Dan ada pengundi Cina yang marah dengan DAP bukan hanya sebab MOU tapi sebab masih berdamping dengan Anwar. Dan ada juga yang tidak faham dengan Lim Kisian dengan Lim Guan Eng. What is what the hell are you trying to do? Dari satu sudut serang kerajaan, tapi dari satu sudut lain beri nyawa. What are you trying to do? Ha, itulah. Okay. Anwar ni nak minta dari Tun mintalah. Tapi Anwar ni kalau dia sanggup duduk tepi dan jangan timbulkan kekacauan dan tidak ada perjanjian dia akan dijadikan perdana menteri lupakan nak jadi perdana menteri ah, mungkin boleh ya. Lah. Ah, tapi kau ingat Anwar nak nak setuju sebab perjuangan Anwar adalah untuk Anwar bukan untuk rakyat ya. Yeah. Regi, apa status kes Zahid? Ha, ini kita sama-sama lihat terlalu awal bagi saya mengulas, ya. Kamal Zai Zairudin. Salam saudara RJR dan semua. Salam kembali. Salam ya. Terima kasih. Okey, saya terus ke bawah ya. RJ, lepas Royal Chulan DSAI tak jadi PM what is the reason itu saya dah jelaskan last minute uh, kluster mahkamah berpaling tadah ha, sebab itu DSAI nak dendam dia masuk MOU ok dia masuk MOU jadi dia nak sampai kluster mahkamah terdesak dan masuk perjanjian dengan PH kalau tidak menurut MOU pilihan raya tak boleh diadakan lagi ha, so itulah tapi akhirnya kena balik kat PH Okay, last question. Ah, huh? Carissa K. R J. Adakah percaturan baru seperti pemimpin baru untuk PKR diperlukan? Uh, PKR ni sukar lah terlalu berpecah terlalu berpecah jadi PKR sekarang pun kalau kau lihat dia kata dia nak akta anti lompat parti tapi di Melaka dia pula terima katak kemudian dia beri alasan oh ini katak berprinsip inilah kaki putar alam lah. parti, kaki, parti putar alam ha, patut bukan PKR tapi PPA parti putar alam <coughs> dia terima katak kemudian salah seorang katak hari ini bersuara Idris Harun dia kata oh PKR perlu kerjasama dengan Perikatan Nasional ha, nah, inilah Uh, namanya PH inilah namanya PKR ya yeah? uh, so tak boleh diubati uh, dia memang memang macam UMNO lah ya yeah? baik saya nak akhiri live ni jadi pastikan anda sertai saluran telegram saya link saya akan letak di atas sebentar lagi di atas bahagian tajuk ya yeah? sebab di dalam saluran telegram saya saya memberi uh, perkembangan perkembangan terkini dan sehingga kita berjumpa esok assalamualaikum salam sejahtera salam gbn salam malaysia salam kuasa ketiga